Kita nak bersama dengan seorang gadis yang akan mengajar kita cikgu bahasa kita lah hari ini, Jerman. Kenapa Jerman bunyi macam itu? Memang macam itu ke? Tak tahu. Dia memang cara nak sebut perkataan tu dia macam ada pelik-pelik sikit. Alright, kita ada tetamu kita. Natasha Sal. Nama dia Tasha aje. Tapi dia bukan Tasha siapa-siapa. Dia datang sini sebagai cikgu. Hello. Hai Natasha. Apa khabar? Okey, sidang. Okey, Natasha. Sas. Weh, dia terus menyinding dekat kita. Ingat SOP. 1 meter, 1 meter. Ya, aku nak cuba jauh ni sebenarnya. Kan? Tak boleh rapat-rapat. Okey, kita nak cerita tentang Natasha. Boleh ceritakan sikit tentang Natasha ni sebenarnya memang orang Jerman ke ataupun orang Malaysia? Tasha campur sebenarnya, Malaysian. Mak Tasha Melayu and my bapa Tasha German. Okay. So, campurlah. Nasib baik pandai cakap bahasa Melayu. Yeah. Dah pening kita nak cakap bahasa Jerman. Tasha, kita hari ini kita nak belajar bahasa Jerman lah, sebab Tasha kan memang satu bahasa yang belajar, membesar pun bahasa Jerman. Kan? Yes. Jadi yang pertamanya kita nak belajar apa ni? Macam tadi macam Hafni ada cakap, kenapa saya cakap Jerman ada bunyi minyak. So ada vokal-vokal lain ke yang tak sama dengan negara-negara yang macam of course lah Malaysia? Tak, I'm not so sure. Normally kalau Tasha pun macam Tasha pergi college and I try to teach my friends German, somehow they also always kalau orang cakap tu mesti ada tapi kalau Tasha cakap tu tak ada. So Tasha kenapa dah bunyi lain tu? They exaggerate. Oh ya ke? Sebenarnya tak ada. Dia sebenarnya sama je macam kita selalu macam kalau aku kat kampung cakap dengan pakcik-makcik bahasa Jawa, sama je macam itu. Oh, dia cakap Jawa. Dia lebih kurang. Wow. Kabare waras. Maknanya tak ada bunyi-bunyi pelik-pelik itulah. Okey, so itu adalah satu myth lah. Taklah, dia ada juga sebenarnya kan. Perkataan yang akan dia kena tekankan sikit kan? Ada. There are these alphabets yang ada dot-dot kat atas tu. Macam nama Klopp. Jurgen Klopp. Ni macam mana sebutan dia yang betul? Klopp. Nama dia J-U-R-G-E-N. K-L-O-P-P. Sebut dia macam mana? J-U-R? G-E-N. G-E... Jurgen. Gopm, is it? Gopm? Bunyi lain lah tu. Mungkin dia nama orang, biasalah nama orang dia ada pronunciation yang lain-lain. Sekarang kita nak tanya perkataan-perkataan ataupun ayat-ayat yang biasa digunakan. Okeylah. Okay. Contohnya, antara perkataan pertama, tak tahulah saya cakap betul ke tak. Pass auf den Gesundheit auf. Pass auf deine Gesundheit auf. Orang cakap kalau tak tahu, kau cakap yang bahasa Melayu dulu. Biar cikgu yang ajar. Jaga kesihatan awak. Tak, aku nak cuba. Okey, pronunciation saya apa yang salah tadi? Banyak tu salah dia tu, cikgu. Okey, kata lagi. Kata lagi. Pass auf deine Gesundheit auf. Okey, pass auf tu dah betul. Deine. Pass auf deine. Gesundheit auf. Sebut lagi sekali. Tak apalah. Next ayat. Come on. Kita nanti orang Jawa cakap pula. Kita kalau kita nak beritahu, kita kan musim PKP. Jadi kalau orang nak datang, cuci tangan awak dulu. Wash deine Hände. Senang je. Okey, cepat cakap. Pelan-pelan sikit boleh tak? Wash. Deine. Hände. Wash deine Hände. Yes, that's easy lah yang itu. Yeah. Ambil yang senang. Wash deine Hände. Okay lah, saya cakap Das Auto. Volkswagen. Okay, ni lagi satu. Alamak, susah juga. Bleib bitte zu Hause. Bleib. Bitte. Oh, kena sebut. Bleib bitte. Zu Hause. Zu Hause. Yes. Tolong duduk rumah. Bleib bitte zu Hause. Okey. Sekarang aku dah mula memahami cara. Cuba cakap sekali. Tak, dia kena sebut memang dia tak ada silent. Baca. Dia tak ada silent. Dia kena sebut semua. Bleib bitte zu Hause. Zu Hause. Kalau tengok gaya ni cikgu, dia elok belajar ABC dulu. Sini. Orang terer sikit belajar. Okey, kita next. Okey. Ni susah sikit. Sila ambil. Itu yang kita nak dengar tu. Tadi ambil senang kan? Okey, yang susah sikit. Okey, kita cuba yang bahasa Jerman dululah cikgu Okey. Woshishi. Tak, ni Jerman ke China ni?
Eh, kan aku tengah cuba ni. Salah negara ni. Boshishi Productive Zusin. Productive tu dapat baca English tu. Masalah ya. Yang betul ni macam mana ya? Nampak susah sangat ni nak sebut ni. Tadi first word? Boshishi. Versuche. Oh, lain bunyi dia eh. Macam mana? Versuche. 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 Produktiv. Produktiv. Zu sein. Zu sein. Versuche. Produktiv. Zu sein. Zu sein. Cuba menjadi produktif. Yes. Yang kau cakap tu, Vushishi tu, excuse me. Bosushi. Excuse me. Dah lupa dah. Bosushi. Macam mana? Versuche. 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 Produktiv. Produktif. Produktif. Oi, memang susah lah. Memang betul lah. Cuba menjadi produktif. Ini betul lah orang cakap kalau nak melentur buluh biar dari rebung. Betul. Tapi bagi saya kan, bahasa Jerman ni antara bahasa yang patut kita belajar kot. Sebab Jerman kita kenal dengan teknologi dia, dengan otomotif dia kan. Betul, mana tahu peluang kita lagi besar kat sini. Sebab itulah hari ni aku nak sokong belajar. Kau sambung lagi hari ni apa dia. Okay, so kita step up next level lah. Ni okay tapi panjang. Okay. Win du leng willig. Vis shau in film. Okay. Win du lang willig bis shau in film. Okay. Betul ke? Tak. Memang apa tak. Apa yang okay? Okay, tapi tak betul. Dia dah habis sebut dah. Dia dah habis sebut dah. Yang betulnya apa? Van du. Oh, dia V. Van du. Van du. Langweilig. Langweiling. Langweilig. Dia W tu V. Langweilig. Bis. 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 Schau. Schau. Ein. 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 Film. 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 Jika. Van du langweilig. Langweilig. Van du langweilig. Langweilig. Van du langweilig. Bis schau i film. Schau ein. Schau ein. Tak boleh nak sebutlah. Ein. Rasa tunggu pening lah. Yes. Jika awak bosan tengok film. Okey, jap. Saya cuba lagi sekali. Van du langweilig. Vendu. Vendu langweilig. Bis shu. Schau. Bis schau. Ein. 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 Bis schau. Bis shu. Bis schau. Bis schau. Ein film. Ya Allah. Tak. Kalau tengok cara dia gelak, kau lagi teruk daripada aku. Sebab tu sebenarnya ada reason kenapa aku teruk. Kenapa? Nanti boleh one-to-one session belajar. Wow. Okey, kita tak nak have ni cheating sebab tadi dah diajar kan. Okey, ini ayat yang memang dia belum cakap lagi. Semua orang gembira. Okey, come on have ni. Semua orang gembira. Semua orang gembira. Ini yang senang. Yes. Ini paling senang sebenarnya kalau kita nak belajar bahasa Jerman. Ini dulu saya sempat belajar lah. Alhamdulillah. Gerrish Gulik. Gerrish. Apa? Gerrish Gulik. Okey, ni yang tak, cik, ada cikgu, ada ini nampak betul ke tak salah ni. Ada nampak tak yang dua dot yang ke atas U? Dekat U tu. So normally macam U kan U. U. Tapi kalau ada dua dot tu dia jadi U. Yeah? U. Dia jadi U. Dia bukan U. Tak, dia macam ni. U. Okey. U. U. Oh, dia kena tarik sikit eh. Macam tu eh. Lembab. Pasal kalau macam ni. Kau sebutlah. Aku tak boleh lah. Jada is Glücklich. Close. Close, okay, close. Okay. Yang betul ni macam ni. Cuba sebut betulnya. Achtung. Jeda. Jeda. Oh, Jeda. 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 Jeda is Jermin ini, Jeda. Glücklich. Glücklich. Jeda is Glücklich. Sama lah. Tadi sebut Glücklich. Glücklich. Tak, dia ada beza lah. Oh, dia cakap betul. Tiba-tiba. Dandan dia. Yeda. Yeda is Glücklich. Yeda is Glücklich. Yeda is Glücklich. Alright, maksudnya semua orang gembira. Hari ini kita dah gembira sebab Liverpool menang. Yeah, dan sebenarnya kalau nak ikutkan memang awak ada tak buat kelas ke ataupun orang datang online ke? No. I'm half German, so I thought why not Share. Okay. So apa kata kepada anda semua? Bolehlah follow natasha.sas. natasha.sas. Itu saja Instagram dia. Nampak single je kat situ tu.
Single tu lagu ke apa? Lagu. Oh, bukan status. Okey, okey. Right. Okey, terima kasihlah sebab hari ni belajar kita bahasa Jerman ni. Kita belajar sikit-sikit. Tak boleh. Tak tahulah boleh masuk ke tidak. Nanti kita kalau tak boleh, nanti kita DM lah. Cuma kita mengharapkan kalau ada kelas, Natasha boleh buat online ataupun bersama dengan fan-fan Natasha yang sekarang ni tendang, sedang menonton Borok Kopitiam, bolehlah belajar bahasa Jerman. Why not kita tambah satu bahasa kan untuk kita punya kamus? Itulah. Pantang cikgu perempuan. Panjang tu bunga-bunga dia. Orang nak berehat ni. Okey.